Jadi saturation of uh, HbO2 tu makin sikit lah ha, Berbanding dengan yang kat sini Yang normal punya tu ha, Okay So itu terjadi bila ada keadaan yang tertentu lah Ada shift to the right and shift to the left tau ha, So tu cuba tengok balik lah okay So untuk hari ni kita akan tengok chemoreceptors Okay chemoreceptors uh, in controlling breathing Inhale dengan exhale macam mana boleh berlaku Okay So untuk first part yang dalam subtopik ni dia cerita pasal mechanism of breathing. Okay. So dia ada inhale, ada exhale. Kita pun dah sentuh semalam kan. Uh, ni pun uh, structure of the uh, uh, of the apa? Badan kita bila berlaku inhalation. Uh, okay. Ada diaphragm, ada external intercostal muscle, rib cage dengan thorax. Okay. So bila kita inhale apa yang berlaku Ha, lah diaphragm kita akan contract. So dia akan flatten. Okay. Bila flat, lepas tu kita punya muscle pun akan contract menyebabkan kita punya rib cage akan tertarik. So bila tertarik dia akan mengembangkan uh, ruang ataupun rongga dalam kita punya thorax tu. Uh, so dalam tu volume tu akan meningkat lah. Kenapa nak mengembangkan kawasan yang kat luar tu? Eh, dekat dalam kita punya rib cage tu sebab nak membenarkan udara masuk. Uh, eh. So pressure in uh, thorax pun akan rendah sebab nak air, air nak masuk kan? Ha, oksigen nak masuk. Okay eh. So itu inhalation. So exhalation pula bila diaphragm kita relax. Okay bila relax yang muscle pun akan relax juga. So bila relax rib cage kita akan bukan ternaik tapi dia akan move down. Uh, so move down, thorax akan mengecik. Okay mengecik. Dan volume air pressure pun akan meninggi menyebabkan udara keluar ha, Air akan exit out ha, eh? Okay so ni exhalation So ada faktor-faktor yang tertentu yang mempengaruhi lah breathing rate dia tu Sama ada kita nak inhale ke nak exhale ke ah ha, dipengaruhi oleh benda ni Okay So dalam mengawal kita punya breathing rate ni ada uh, dipanggil sebagai respiratory center lah Okay, ada medulla oblongata Okay, dekat our brain areas tu So, di situlah dia nak mengawal nak inhale ke nak exhale ha, Macam tu, okay Dan dia adalah involuntary Awak tahan macam mana pun awak nafas, penafasan awak tu Sampai satu masa awak kena inhale juga Ha, kononnya macam nak, nak tahan nak tahan tanah nafas kan Tapi ada sampai satu masa kena bernafas juga Ha, macam itulah, okay So dalam proses pernafasan ni melibatkan reseptor iaitu dalam kes pernafasan ni kita panggil chemoreceptor. Ha, chemoreceptor. Kenapa chemo? Sebab melibatkan chemical. Ada H plus kat situ. Ada CO2 kat situ. Ha, okay, chemical punya elements. Okay. So ada stretch receptor dengan baroreceptor So receptor ni akan hantar impulse kepada control center iaitu medulla oblongata dengan pons. So ini kawasan dekat brain area tu lah. Ha. So and also effectors iaitu to diaphragm ataupun intercostal muscle. Sama ada nak suruh diaphragm ni relax ke, contract ke, ha, intercostal muscle ni relax ke ataupun contract. Ha, eh? Okay. So reseptor dah cakap tadi, dia dipengaruhi oleh yang ini CO2, oksigen dengan pH. pH ni H plus lah sebenarnya. Tahu okay. So, uh, chemoreceptor ni ada dua tempat iaitu dekat central dengan peripheral. Okay. So, central dia adalah medula oblongata. Yang peripheral pula adalah aortic dengan carotid bodies. Okay. So, receptor ni akan detect, okay receptor ni, chemoreceptor ni akan detect perubahan ni CO2, oksigen dengan H plus ni dalam darah awak. Uh, dalam darah awak. So darah uh, benda ni ataupun reseptor ni ada dalam salur darah lah. So dia akan uh, detect kalau kandungan oksigen ataupun CO2 tinggi dalam darah. So dia akan detect. Apa kena buat? okay. So ini kawasan ni lah gambaran di mana terletaknya uh, apa yang ni tadi. Uh, tadi. So ini medula oblongata. Ha, ni. The head areas tu semua. Lepas so yang carotid bodies yang ni lah. Okay. Lepas tu uh, near the neck area. Ha, neck area. Kalau yang aortic bodies tu dekat aorta lah. Ha. Uh, aorta pun dah saluran darah kan. Saluran darah. So pastilah uh, dia boleh tahu kandungan H plus berapa dalam tu. CO2 berapa dalam tu. Uh, melalui darah tu lah. Okay eh. Okay, tak apa-apa. So receptor ni pun dia cerita pasal detect changes of lung pressure. Okay, tak ada. Okay, so untuk control center ada medulla dengan pons. Okay, so uh, semua ni, dua-dua ni letak dekat kawasan brain area jugalah, kepala. Okay. Ah, uh, lepas tu, uh, inilah dia gambaran lah. Okay, gambaran antara ni the control center ni dengan awak punya rib cage dengan reseptor uh, receptor dengan dia punya uh, effectors tu semua ni ni receptor ini effectors okey antaranya ada nerve ha ni nerve dia yang warna kuning-kuning ni adalah nerve-nerve dia saluran lah ataupun apa uh, nerve tu apa ni dah masuk dia apa Saluran Ah ha, nerve lah. The <laughs> okay, so the nerve ah uh, neuron kot. Eh neuron bahasa Inggeris juga. Ah ha, tak tahulah nerve tu, phrenic nerve. Okay, so phrenic nerve ni adalah daripada your control center kepada your external. Ah ha, external intercostal muscle yang kat sini ni. Ah ha, this one. Kalau kita bedah tikus kan sebenarnya boleh nampak tau nerve tu. Ah ha, sangat halus je. Okay. So yang next adalah intercostal muscle. Eh, sorry, phrenic nerve adalah yang ni. Ke diaphragm. Ha, ni phrenic nerve. Phrenic nerve. Kalau yang ni adalah intercostal muscle. Ha, okay. So kenapa nak kena menghubungkan ni sebab dekat yang condo center tu yang nak menentukan sama ada awak nak inhale ke exhale. So bila kena inhale dia akan hantarlah impulse. So bila hantar impulse nanti tengoklah yang uh, external intercostal muscle tu Akan contract ke Nak relax ke uh, Macam tu Okay Okay So Kita masuk sini So hari tu pun kita berhenti sampai sini So bila berlakunya inspiration Dalam keadaan PCO2 uh, Tinggi Oksigen rendah Dengan uh, H, uh, pH 2 rendah ia, Iaitu maksud dia Berasid lah So selalunya kan Kalau PCO2 tinggi ni CO2 tinggi ni Bermaksud Uh, berasid kawasan itu Banyak H plusnya Okay sebab itulah berasid Okay So bila keadaan ini berlaku Tiga keadaan ini berlaku Chemoreceptor akan detect changes uh, Dalam darah kan semua ni dalam darah tau So dia bila darah Lalu dekat efektor Receptor tu Receptor ni akan detect Okay so dia akan send impulse To respiratory center Hantar ke otak balik Okay Respiratory center akan send impulse to diaphragm via phrenic nerve in uh, external intercostal muscle via intercostal nerve. ah ha, yang nerve tadi saya cerita tadi tu. Okay. So menyebabkan dua-dua muscle tu contract dan yang thorax tu akan uh, meninggi volume dia, pressure akan rendah menyebabkan inspiration berlaku. Ha, okay. So ah ha, ini gambaran dia lah. Sebenarnya kan bila terjadinya benda macam ni, Situasi ini Kalau awak tahan nafas Okey, awak tahan nafas Dalam badan awak akan meningkat CO2 dia Kayak ni ha, Dan dalam badan awak pula akan kekurangan O2 Sebab awak tak uh, sedut udara Awak tahan nafas ha, Okey, so pH dalam badan awak pun akan tinggi Sebab CO2 tinggi ha, pH tu maksud, maksudnya Berasid lah, makin berasid Bukan tinggi makin berakalan tau Okey, dia makin berasid Okey ha, eh? So, kiranya uh, bila situasi ni berlaku, bila awak tahan nafas. Uh, okay, cuba awak tahan nafas. Bila awak tahan nafas, benda ni berlaku. Semua ni pun akan berlaku. Sampai satu tahap, awak akan tak boleh tahan dah. Awak kena inhale. Uh, inspiration. Uh, okay. So, uh, semua ni lah ribcage akan expand. Air is inhale. Nampak? Air tu baru boleh masuk. Ha, okay. So kiranya jangan awak ingat tau so, proses ni. Bila inspiration berlaku, uh, sebab ramai student ni akan confused tau. Situasi ini adalah selepas ke sebelum inspiration berlaku. Faham tak? Uh, situasi ini adalah sebelum. Uh, sebelum awak punya, uh, awak sedut udara. Uh, contoh awak tahan nafas, uh, benda ni akan berlaku. Menyebabkan sampai satu tahap awak tak akan boleh tahan nafas dah inspiration berlakulah. Ha, eh? Okay. Expiration pula. Exhale. Ha, nak nafas keluar. So after several second, neurons in respiratory center become inactive. Okay, bila awak dah inhale, dah sedut udara, tam, na, apa takkanlah sampai kesudah awak nak sedut je udara kan? Ha, so mestilah sampai satu tahap, awak dah sedut, awak kena keluarkan pula. Okay. So uh, inilah time ni lah. After seven second, neurons dekat uh, respiratory center akan become inactive. Uh, yang tadi dekat um, phrenic nerve, intercostal muscle nerve tu. Uh, intercostal nerve tu. Okay. So dia akan relax. So diaphragm dengan external intercostal muscle pun akan relax juga. Uh, eh. So expiration occur. Bila yang ini relax, ribcage awak akan mula me mengecut. Uh, bila mengecut dia akan keluar kalah udara tu. Exhale. Okay. So cycle of activity and activity repeats itself. And at rest 14 to 15 uh, breaths per minute. Uh, ni normal lah. Okay. So kalau awak tahan nafas mungkinlah akan jadi lagi kurang. Okay. Uh, yeah. So ini uh, expiration after several second of inspiration. So dia akan jadi inactive. No impulse is sent Nampak ni no impulse No impulse Jadi bila no impulse Tak adalah yang uh, diaphragm tu nak contract lagi Yang ni pun tak contract dah Dia relax dah lah Relax Lepas tu uh, volume of thorax pun decrease And pressure akan increase So lung akan recoil Recoil tu maksudnya mengecut lah ha, eh? Dia uh, macam me, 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 Mengecik dah balik Ha, lepas tu expiration occurs. Okay eh. Yeah. So when inspiration occurs, gas rushes into the lung. So bila kita sedut udara, gas akan masuk ke dalam lung. Okay. Alveolar akan expand. And stretch receptors are stimulated. Uh, stretch receptors are stimulated. Uh, it sends inventory impulse to medulla via vagus nerve. It inhibits the inspiration center. Both muscle relax Force expiration. Ah ha, ini. Uh, ini adalah bila keadaan forced inhalation ataupun strenuous exercise atau dalam bahasa Melayu tu masa awak tengah buat exercise yang uh, memenatkan. Uh, macam uh, ber, apa? Kejar-kejar ke lari ke apa ke. So ini berlaku. Uh, okay. So kalau yang ini, kalau yang atas tadi tu normal, dia tak ada sebut pasal yang ini. Perasan tak? Stretch receptors. Ha, yang tadi tu yang atas ni tadi dia hanya cakap pasal inactive of the nerve saja. Nerve tu jadi inactive, kan? Perasan kan? Kalau yang bila kita buat exercise, ha, kita lari-lari ke apa ke, so dia melibatkan stretch receptor ini. Ha eh. So dia akan hantar uh, inhibitory uh, inhibitory sense inhibitory impulse to medulla supaya medulla tu tak hantar tak hantar nerve kepada phrenic dengan uh, intercostal nerve dah. Uh, dia suruh stop. Bila stop, inspiratory center akan stop, both muscle akan relax and cause expiration. Ex exhale balik. Uh, okay. So, ya ini dah. Okay. Yeah. So, ha, ni lah sama je ceritanya. So, lung expand, baru sector send impulse. So yang baru settle ni dekat mana? Dekat your alveoli lah kan? Okay so uh, inhibit respiratory center. So bila tak ada impulse, diaphragm akan relax. External intercostal muscle pun relax juga. So volume akan rendah, pressure tinggi dan menyebabkan exhale berlaku. Uh, okay so di dalam dua keadaan yang berbeza lah. Right? So kalau tadi Uh, bila yang normal punya breathing rate kita inhale, kita sedut biasa macam tu relax je, tu tak ada apa-apa. So just relax saja. Kalau kita masukkan, uh, kita paksa untuk inhale. Uh, so lung akan expand menyebabkan baroseptor uh, stop hantar impuls. Okay so bila stop hantar impuls, tak adalah lagi uh, inhalation. Okay so dia akan exhale. Okay exhale eh. So bila dalam keadaan stress So dalam keadaan stress Basic rhythm of respiration Changes lah Habis bila dalam keadaan beberapa keadaan ni Contoh macam ni kan Fright, anxiety Semua exercise So activate sympathetic nerve system That speed up the rate of ventilation Ataupun uh, jadi hyperventilation lah So bila dalam keadaan takut Ataupun strenuous exercise Akan mengaktifkan sympathetic nerve system Uh, so bila benda ni activated So the rate on depth of breathing increases to remove CO2 uh, Kita nak keluarkan CO2 sebab dalam badan kita ni kita tengah takut Contohlah uh, fright ke apa kan Dalam badan kita sel-sel tu uh, Aktif menjalankan cellular respiration Kenapa? Sebab nak hasilkan ATP Kenapa? Sebab kita nak lari daripada ketakutan tu Contoh nampak hantu kan So awak nak lari daripada situ Sel-sel badan awak tu akan mula hasilkan uh, ni Uh, ATP. Uh, okay, so dan at the same time, sel sel badan awak tu Selain daripada ATP yang terhasil, dia akan keluarkan juga CO2. Uh, so bila CO2 dah banyak dalam badan, awak kena keluarkan uh, dengan cepat. Okay, so ni lah rate and depth of breathing akan increase to remove CO2. Uh, eh. So when CO2 is high. Chemoreceptor send impulse to respiratory centers at faster rate uh, At faster rate So bila bila uh, impulse tu dihantar ke respiratory centers at faster rate Nanti <coughs> Nanti Benda ni akan berlaku lah Yang exhale inhale tadi tu yang ni Ni exhale kan uh, Yang tadi tu yang ke atas Inhale tadi tu this one uh, CO2 tinggi sebab kita nak supaya benda ni berlaku, inhale Kita nak bekalkan oksigen kepada tisu-tisu, tadi dah CO2 dah banyak Kita nak bekalkan pula oksigen, sebab tu kita kena inhale So apa nak tak tengok cerita-cerita kan, kalau orang takut ke apa ke, dia buat macam ni Kenapa agak-agak? Sebab dia nak membantu dalam meningkatkan CO2 dalam badan dia Dia buang dalam plastik bag ni, paper bag ni kan Lepas tu dia hidup, uh, dia hirup balik Dia sudut balik uh, CO2nya tu uh, So <coughs> Bila CO2 tu dah tinggi, so dia uh, Barulah dia boleh calm down uh, So kalau yang biasa Kalau kat luar ni kan mana banyak CO2 So kalau kat luar ni banyak Oksigen, so dia kena tutup Dia punya mulut Bernafas dalam tu Dan at the same time dia sedut udara CO2nya balik, supaya dalam badan dia uh, Banyak CO2 dan dia akan hantar impuls supaya berlakunya inhalation yang normal. Ha, inhalation yang normal. Ha, okay. So jangan awak kata eh kalau uh, kenapa kau uh, tengah tengah apa takut-takut ke apa kan. Kena uh, buat ni macam macam ni pula kenapa tak boleh buka aje. Ha, sebab kita nak sedut CO2 yang kita keluarkan sendiri. Ha, okay. Sebab kita, bila CO2 tinggi dalam badan benda ni lah berlaku. This one. Yeah, So barulah dia boleh uh, back to normal dia punya, breathing rate. Okay. Okay so dah settle tau pasal uh, apa? Pasal ni lah. Uh, breathing rate. Saya rasa tak apa dah kot. So setakat ini for human ataupun for animal, kita dah belajar pasal transport of CO2 kan. Lepas tu pasal uh, ODC, yang dissociation tu, dalam keadaan tertentu, berapa banyak yang HBO2 masih tinggal? Dekat lung mestilah lagi banyak. Dekat masa tengah relax, dah kurang dah sebab dah dah bagi dekat sel. Okay. Yang bila kita exercise, lagilah banyak yang dah pecah. Okay, sebab dah bagi dekat sel banyak oksigen dia tu. Okay. So, settle pasal tu, pasal masuk breathing rate. Cuma awak kena hafal pasal situasi inhalation dengan exhalation tu. Uh, eh. Okay. Hmm. So masuk sekarang pasal plan. Okay. So plan ni Setelah pasal human tau. Okay. So untuk plan macam mana gas exchange ni berlaku Dan melalui ataupun menggunakan ini. Stomata. Stomata. Ha, masa kita belajar fotosintesis, stomata ni digunakan untuk keluar masuk gas dan juga keluar masuk air. Ha, selain daripada ni lah, selain daripada akar kan. Ha, dia akan masukkan air ke situ jugalah. Ha. Tapi mainly for gases lah sebenarnya. Okay. So stomata dia, small opening found in the lower epidermis of leaves. Ha. Nampak ni? Oxygen, CO2 and water vapor can pass through. Okay so uh, dekat stomata tu adalah pintu, pintu tu selalunya um, terletak dekat bawah lah bagian bawah daun untuk mengelakkan uh, transpiration Okay so apa yang boleh lalu pintu tu? Yang inilah oksigen, CO2 dengan water Dan satu stomata tu dia ada dua gut cell, tak payahlah fikir apa maksud flank ni, Kau tak faham tak payah Uh, ha, dia senang cerita yang tu je. Is stomata is flanked by two gut cell tu maksudnya dikelilingi lah. Flank tu macam dikelilingi. Satu stomata lubang dia. Lepas dia ada dikelilingi oleh dua gut cell gitu. Ha, ni gut cell. Ha, eh. Okay. So a specialized epidermal cell exists in pairs. So ada dua lah. Satu dua. Satu pasang. So sausage shape Okay, has a very large set vacuole dalam satu, uh, satu apa, kidney shape ni ataupun this uh, gut cell ni, satu ni. Dia ada satu uh, large vacuole. Okay, so untuk apa? Untuk mostly for uh, nak simpan air lah dalam tu. Okay, so unlike other epidermal cells, it has chloroplast. So gut cell has uneven thickness of cell wall in inner wall dengan thinner outer wall Okay, tengok balik uh, poin yang ketiga ni uh, Walaupun dia dekat luar Epidermal cell Tapi dia ada chloroplast Kenapa? Bukan chloroplast dekat Bundle sheath, dekat apa uh, Mesophyll cell, itu betul Okay, tapi dekat dalam Stoma ni ataupun gut cell ni Pun ada juga uh, Sebab dia ada kaitan juga nanti Nak buka tutup pintu ni kena berdasarkan uh, kloroplas ni. Ha, okay so ni ada yang poin yang nombor empat ni adalah sama dengan poin yang nombor lima lah. Dia kata uneven. Dinding gut cell ni dia tak sama tebalnya. Belah dalam dia tebal. Okay. Belah luar dia nipis. Ha, right. So nanti kamu tengoklah kenapa je. Ada tak cerita. Kasat uh, are uh, firmly joined both ends. Ni tak ada apa. Cellulose, microfibres microfibers uh, are ni. ni tak ada apa. Yang yang point nombor dua ni dia nak bagi tahu microfibres ni hanya untuk macam tak nak bagi gut cell ni pecah lah. Pecah. Kan bila air masuk dalamnya dia akan kembang. So bila kembang dia tak adalah sampai kembang-kembang sampai pecah gitu uh, uh, gut cell ni tu. Okay. So uh, microfibrils ni yang yang tolong Okay sebab tu kalau nampak kat sini uh, Causes the gut cell to increase more in length than width When trigger pressure increase uh, So dia membantu uh, dalam nak menegangkan uh, Nak menegangkan gut cell ni Okay eh. Okay, so generally open uh, generally open during the day, close at night. Okay, stomata ni lah. Dia nak cerita pasal stomata tau. Okay. Control by changes in shape of the two gut cells. Okay, changes in the pressure of the gut cell results in opening and closing of the stomata. So nak membuka dan menutup stomata ini berdasarkan starch sugar hypothesis. Okay, so apa apa ceritanya, apa kesnya? So inilah dia dia punya formula dia starch bila pH tinggi kat kawasan situ dia akan jadi glucose 1 phosphate. Ha sama jugalah bila dia jadi rendah pH kat situ dia akan jadi starch simpan dalam bentuk starch. Okay. So uh, starch sugar hypothesis apa ceritanya tu? Right. So fokus eh. Sabar kejap. So bila fotosintesis occur during the day, sebab tu lah saya kata tadi dekat gut cell ni ada chloroplast. Sebab fotosintesis akan mempengaruhi, ha, mempengaruhi pembukaan dan penutupan stomata ni. Sebab dia ada chloroplast dekat dia lepas kan ingat tak yang uh, tadi eh, Yang hari tu kita belajar Chapter uh, photosynthesis kan Chloroplast ada thylakoid membrane Yang ada yang apa Cyclic, non-cyclic, photophosphorylation Lepas tu ada kelvin cycle uh, So uh, Semua photosynthesis tu tujuannya untuk tambahkan gula Kan nak gula kan Yang kelvin cycle tu kan nak gula Kan okay So bila photosynthesis berlaku So CO2 akan rendah pH akan tinggi. Kenapa CO2 rendah? Sebab kloroplast uh, apa tu yang dekat kelvin cycle dah ambil dah. Kelvin cycle dah ambil CO2 dah. Uh, nak buat gula. Okay. So phosphorylase convert uh, convert starch to sugar dan starch, uh, sugar akan meninggi. Uh, kenapa tinggi? Sebab dia dah convert satu kan. Satu lagi sebab uh, yang kelvin cycle tu kelvin cycle mestilah dia tengah keep on buat, buat, buat tu. eh? Uh, so sugar akan tinggi. So water potential of the gut cell are lower than subsidiary cell. Jadi, sekejap. Oh. Uh, bila, uh, bila, bila sugar tu tinggi, okay, bila sugar tu tinggi, uh, ni sugar ni dalam gut cell tau, dalam gut cell water potential dalam gut cell tu pun akan rendah. Uh, okay. Kan kita tahu kan bila solute tinggi, water potential akan rendah. Betul tak? Ingat kan? Okay. So berbanding dengan subsidiary cell. Subsidiary cell ni apa? Subsidiary cell ni yang luar je eh. je. eh? Saya tengok ada tak gambar. Um, ha ni lah. Subsidiary cell tu yang kat luar-luar ni. Ni this one, this one. Okay. Subsidiary cell. Sel yang selain daripada uh, gut cell lah. Okay So itu subsidiary cell tau. Jadinya dia nak cerita tadi kan. Yang kisah bawah tadi tu. Ah tanahlah lah. Saya lukis kat sini. So kiranya ini gut cell. Gut cell. Alamak buruknya tak takpelah. Dalamnya ada chloroplast. Okay. Ada chloroplast. Kat luar ni ada subsidiary cell. Okay. Bila fotosintesis berlaku, aa, gula akan tinggi. Bila gula tinggi, water rendah. So, water daripada luar ni tinggi. So, dia akan masuk ke dalam. Water masuk, water masuk, water masuk. Ni semua. Okay. So, uh, bila water masuk, tega pressure akan tinggi. Tega pressure of the gut cell tau. Ni semua ni cerita pasal bila dalam gut cell tau. Okay. So, gut cell akan become terjit. Tegang. Uh, terjit ataupun tegang lah. Okay. Bila dia tegang, stomata akan open. Kenapa stomata open? Oh dia tak cerita kan lah tadi. Uh, tak ada. Ah, okay. Macam ni. Kenapa dia boleh stomata open? Okay. Gut cell ni. Yang gut cell ni sebenarnya kan tadi dia uh, dah cakap. Belah dalam ni tebal betul tak? Yang belah luar ni nipis. Belah dalam ni tebal. Belah luar ni nipis. Bila air masuk air tu uh, yang berada dalam gut cell tu akan menolak menolak dinding gut cell yang belah nipis tu. Faham tak? Ha, dia tolak. Um, dia macam belon lah. Dia macam belon. So bila air masuk dia akan tolak belon uh, tu. Ha, so bila to, belon uh, tu ditolak nanti dia akan jadi uh, macam ni. Eh eh. ha. Uh, huh. So ini tebal tadi tu. Ini dia tolak. Nah. Ha, ini dia tolak ha, So menyebabkan stomata ini Ini tengah-tengah ni stomata tau Stomata akan open ha, Okay so kiranya Siapa yang membuat uh, Stomata open ni adalah Kemasukan air Kemasukan air akan tolak dinding yang nipis tu ha, Menyebabkan dia tertarik Dan membuka stomata ni ha, Okay eh. Okay kita tengok pula ah ha, ni penerangan sama je so during the day photosynthesis occur so kamu kena ingatlah during the day photosynthesis occur maksudnya gula banyak ah ha, co2 pun makin rendah sebab uh, co2 dah digunakan dekat calvin cycle untuk dapatkan gula kan so, sebab tu dia co2 dia decrease ah uh, ph akan increase Okay phosphorylase enzyme Catalyze the conversion of starch to glucose So, bila pH increase, enzim ni akan menyebabkan Oh, ni satu lagi Ya, yeah. lupa nak sentuh Okay, sekejap sorry Tadi kan saya cerita, bila during the day Glucose banyak terhasil CO2 rendah, kan? Okay, awak kena sebut juga uh, Bila CO2 rendah, pH akan tinggi Ingat kat tadi saya cakap, bila CO2 tinggi Dia akan jadi berasid, pH rendah Jadi yang ni CO2 rendah, pH akan tinggi Okay. Menyebabkan enzim ini akan convert starch to sugar. Ha. Dah lah tadi masa fotosintesis hasilkan sugar. Yang uh, starch ni pun dikonvertkan jadi sugar. Jadi berlambat-lambatlah sugar dalam gut cell ni ha. sugar is high. Faham tak? Uh, ha. Kenapa dia nak melambat-lambatkan sugar dalam gut cell tu? Sebab nak menurunkan water potential yang dalam gut cell tu supaya air kat luar masuk. Okay, kalau uh, kalau dalam gut cell tu tak cukup tinggi gulanya tu, water potential tak akan jadi rendah. Uh, mungkin sama dengan yang kat luar. So tak boleh lagi. So dia kena convertkan starch tu, tukar-tukar semua jadi gula. Uh, barulah uh, rendah water potential, water akan masuk eh uh, mama Okay so yang inilah point dia ni pH increase ah uh, ini enzim ni akan tukarkan starch jadi sugar uh, kalau awak tak ingat starch tu adalah simpanan simpanan makanan untuk pokok uh, kan kalau kalau manusia glycogen ingat tak glycogen? kalau pokok kan starch eh uh, so uh, sugar concentration in guard cell increase nampak ni increase so reducing the water potential a uh, jadinya water potential dekat uh, subsidiary cell is higher jadi water akan diffuse into ha uh, diffuse into guard cell by osmosis a uh, pressure akan increase turgor pressure ni maksudnya uh, apa dia tolak tu lah. Dia tolak tu, dia tolak dinding tu akan meningkat, pressure dia meningkat. So gut cell akan terjit. Uh, ha. so stomata akan open. Okay ya. Eh. So boleh eh. Simple je. Ha, ni lah ni. Oh ni sebut belakang ni pula. Outer thinner layer is more flexible than the inner thicker layer. Ha, ni dia dah cerita. Kalau satu gut cell tu, yang outer yang luar ni eh. Yang inner adalah this one. Ticker. Ha, ni. Okay. Yang kat luar ni adalah the outer layer. Dia flexible dan uh, nipis. Thin. Ha, okay. So they are easily stretch. Nampak ni? Easily stretch. Macam balon. Okay. Bulging tu maksudnya keluar lah macam tu. Jojol macam tu kan. Ha, so towards outside. Ha, okay. Okay. So opens up the stomata pore. So bila dia masuk air dalam tu, lagi dia terjojol keluar. So bila dia terjojol keluar, <laughs> banyak pula perkataan tu. Uh, apa? Dia akan tarik yang stomata yang belah dalam ni supaya dia membengkok. Uh, dia, daripada macam ni, dia akan jadi uh, terbuka lagi lah kiranya macam tu. Okay. Uh. So yang sebelah sini pun sama jugalah Dia akan buka macam ni, dia tertarik, jojol macam tu ha Tolak sini air tu tolak So uh, lubang tu akan terbuka Okay uh, Yang ini pula uh, Bila sama juga kita nak tutup stomata tu Ha, uh, asyik belajar terbuka je stomata kan So kita nak tutup tu macam mana kena tahu juga kan So soalan kalau macam ni pun dia boleh tanya juga uh, The explain the opening and closing of stomata Based on starch sugar hypothesis uh, Selalu kalau AC dia akan tanya macam tu uh, Explain the opening and closing Based on yang hypothesis ni lah So, aku kena explain dua-dua lah now, eh? uh, So, no uh, Bila uh, During the night No photosynthesis occur Okay, no photosynthesis occur Jadi CO2 Tinggi Kenapa CO2 tinggi pula? Padahal tak ada tutup pintu kan Sebab CO2 ni tak digunakan ha, Tak digunakan dalam Kelvin cycle ha, Ingat tak? Okay. So Kelvin cycle ni hanya boleh aktif, activate Bila ada cahaya kan yang dia ada ATP, dia perlukan ATP dengan NADPH tu kan So bila ada light dependent reaction Uh, so bila waktu malam tak ada light So CO2 akan tinggi je lah Tak ada siapa nak ambil dia ha, Dia kena tunggu waktu siang baru ada orang nak ambil dia ha, Okay So bila CO2 tinggi of course pH akan rendah So bila pH rendah Phosphorylase enzim yang tadi tu Yang enzim tadi tu Dia convert balik sugar tu Jadi starch ha, Sugar jadi starch balik Jadi kandungan sugar Dalam uh, Gut cell tu Sugar akan Berkurang uh, Dah lah malam tu tak buat Fotosintesis, tak ada calvin cycle Tak ada gula terhasil Lepas tu enzim tu pula pergi tukarkan Sugar tu, yang ada sugar pun Yang tertinggal sugar tu Dia tukarkan jadi starch uh, Dia simpan dalam bentuk starch Jadi memang lagi kurang lah sugar dekat dalam uh, Gut cell ni Faham so, uh, tak? Eh. So water potential Of the gut cell are higher than subsidiary cell, jadinya Water potential uh, dekat dalam gut cell ni tinggi lah sebab sugar rendah uh, Solute dia rendah, mestilah dia punya water tinggi uh, faham, faham kan tu kan? Kalau sugar tu kau bayangkan macam ni lah yang Okay warna ni je Ada lima je uh, sugar dia tinggal uh, Yang lain ni semua yang contoh saya buat warna hitam ni uh, Ni semua air uh, So Air daripada gut cell ni akan keluar ke ni nampak move into subsidiary cell move into subsidiary cell dia keluarlah ke subsidiary cell okay so tegur pressure decrease Tegur pressure tu maksudnya yang dinding tadi kan dah tak ada orang tolak lah sebab air dah keluar air dah keluar okay so tegur pressure decrease gut cell pun akan become flaccid Ha, flaccid tu maksudnya dia kecut balik lah, kecut. Tadi tu tegang, Uh, ha, so gut cell become flaccid. Bila gut cell flaccid, macam tadi kan gambar dia tadi, bila jap ni yang tebal, yang ini tebal juga. So bila tak ada orang nak tolakkan dinding tu sebab air banyak dah keluar kan, dah, tak ada orang nak tolak, jadinya stomata tu akan kembali balik normal dan pintu akan tutup. Ha macam tu. Rapatlah kiranya. Okay, kalau tadi dia jojol keluar ada benda nak tolak, air tolak dia, air masukkan dalam ni kan So dia terkeluar macam tu ha, yang dalam ni pun akan terbuka ha, Kalau tadi, air tadi kan, air masuk tadi tu, ha, so ni tak ada, tak payahlah Okay yeah. so stomata akan close Okay, ha, ni cerita sama je cuma dia cerita satu-satulah ayat dia So during the night, no photosynthesis, jadi CO2 akan increase sebab tak ada yang digunakan jadi glu, uh, glukos kan. Okay. So pH decrease menyebabkan enzim tu akan convertkan semua sugar yang ada. Bukan semua uh, Sugar yang ada to starch. Uh, okay. So sugar yang berlebihan tu kepada starch lah. Okay. So sugar akan decrease. So menyebabkan water potential increase. Uh. So water akan bergerak daripada uh, gut cell into the subsidiary cell. Ha, sebab subsidiary cell tu water potential dia lagi rendah. Okay. So water will diffuse into subsidiary cell by osmosis. Okay. And trigger pressure decrease. Trigger pressure tu maksudnya tak ada dinding lah. Tak, dinding tu tak ditolak. Okay. Oleh air tu kan. And then gut cell become flaccid. Ha, eh. Okay. Okay, so itu sajalah untuk uh, apa sugar starch, starch sugar hypothesis. Okay, boleh ke ada apa-apa nak tanya? Okay ke, okay ke? Sebelum kita masuk sikit pasal soalan. Okay ke, okay ke? Sekejap. Uh, mana? Okay, okay. Okay, sekejap. Ikut. Okay. Hmm kita try bincang ni lah. Hari ni buat kita belajar pasal sugar, uh, sugar ni kan. Yang soalan satu dua ni tak payahlah dulu. PYQ tau PYQ kalau awak ada bukunya tu terus tengok sekejap. Satu soalan je kita bincang. Awak pun ada kelas depan ni kan. Ha sekejap eh. Sekejap. Ha, ni pasal ni. Ha ni. Okay. Nombor empat. Nombor empat. Okay this one. Ha, pasal state sugar So dia kata kat situ State the importance Of the whole uh, Of the whole structure shown above So nombor empat Jangan buka eh So yang ini Dia adalah structure stomata So apa importance nya Macam biasalah To regulate The exchange of oxygen and CO2. Okay, itu satu. Kan saya kata tadi juga, dia ada to regulate water. Ha, water loss. Okay, so satu untuk gases, satu untuk air tau kepentingannya. Okay. Dan name the structure label A and B. So A dalam gambar adalah dalam dia Yang B adalah tengah-tengahnya tu So A tu adalah Guard cell Okay, yang B adalah The stomata Kalau awak jawab stoma pun boleh ha, Okay So dia boleh slash kat situ Okay, so name the organelle C and its function. Organelle C mestilah mitochondria kan organelle. Ha, tu bulat-bulat tu. So yang ni C adalah uh, mitochondria pula. Chloroplast. Chloroplast. Okay, so what is the function? Function to trap light energy for Fotosintesis. Okay, yang ini jawapan ni jawapan kan mungkin ada budak tak jawab undergo fotosintesis. Ha, so kalau yang itu uh, sebab dalam skema ni tak ada jawapan tu tau. So awak kena ceritalah pasal yang tangkap cahaya yang masa dekat non uh, non cyclic photophosphorylation tu kan dia ada tangkap cahaya, trap light energy, foton tu. Ha, uh, so itu kena sebutlah Okay, so trap energy, uh, trap photon for photosynthesis. Okay, saya takut kalau awak jawab uh, undergo photosynthesis je, takut dia tak terima. Walaupun sebenarnya betul je kan. Ha. Kadang tu uh, kena ikut ketuanya. Ha, okay. So state two hypothesis that explain how the whole structure function. So sebenarnya dalam syllabus ni uh, awak belajar satu je iaitu starch, sugar, high potassium. Okey, lagi satu sebenarnya a uh, potassium ion tapi tak apa, tak ada tak ada belajar pun. Just saw-sawal je lah. Potassium ion hypothesis. Okey, boleh. Okey. What will happen to B when A has a high water potential? Ha, soalan ni kalau soalan-soalan structure dia akan keluar macam ni dia akan tanya macam ni apa jadi pada A A tu kan gut cell bila A eh kan apa jadi pada B sorry B tu kan stomata uh, bila A has high water potential yang A ni A ni ada high water potential eh, eh sorry high water potential jadi yang B ni akan open ke close Ha, apa? Okey. Close. Okay, kejap. Bila yang A, kejap. A has high water potential, maksudnya air, air dekat dalam A ni tinggi. Faham eh? Ya? Air kat dalam ni tinggi. Jadi air dalam ni tinggi, dia akan menyebabkan keluar. Air keluar. Uh, okay, so air keluar menyebabkan dia akan Close Okay, so uh, yang high osmotic pressure pula selalunya adalah Bila kamu jawab water potential tu tinggi, close Yang ini dia akan tutup uh, Apa? Open uh, Dia selalunya terbalik High uh, water potential dengan osmotic pressure ni dia terbalik Okay, kejap dalam skema ada satu lagi jawapan tau. Yang high water potential ni ada juga yang student jawab open kan? Ha, sebenarnya boleh juga. Dalam skema pun ada. Kenapa? Kenapa pula? Ha, kenapa tadi saya jawab close, awak jawab open? Ha, okay. Sebenarnya uh, kenapa diterima dua-dua? Sebab bila high water potential kita tak tahu soalan tu nak cerita sebelum dia keluar ke ataupun masa dia dah, air dah masuk, air water potential tinggi. Faham tak? Ha, bila air masuk pun boleh menyebabkan uh, high water potential dalam ni ha, So, soalan tu nak bila air masuk ke sebelum air tu keluar ha, So, jawapan dia yang tadi jawab tu ha, betul lah Ada seorang jawab close, ada seorang jawab open Betul, sebab kefahaman dia lain-lain Okay, yang ini betul Yang ini ni ha. Bila awak jawab close Awak kena jawab open untuk osmotic pressure dia uh, alternate. Uh, ha, tahu sebab tu dalam skema ni dia buat macam ni. Dua ni adalah dependent. Ha, okay. Kalau yang satu ni awak jawab close, kena jawab open bawah ni. Osmotic pressure dia terbalik dengan water potential. Okay. Kalau awak jawab open kat sini, yang ini awak kena jawab close. Ha, terbalik. Faham eh? So dua-dua situasi bolehlah close dan open tau sebab kefahaman yang berbeza. Dua-dua jawapan ni betul Okay So tak apa So for today dah habislah kot uh, Ada apa-apa nak tanya tak? Sekejap Kalau siapa nak salin Kalau siapa kau tak dapat nak tanya Siapa nak salin boleh salin Kalau siapa lagi yang tak nak tanya apa-apa Dah boleh keluar lah So I'll see you tomorrow lah kot Sebelum awak hari Khamis kan uh, Dah tu je So Assalamualaikum and thank you Thank you, Madam. Thank you.